Berita Datu. Gempur antarabangsa sejarah Sarawak PAS 2023 yang dipelasar ke Bukunan Negap Kagik Penemu Berhawal Sejarah Negeri itu. Premier Sarawak Datuk Patinggitan Seri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Madah Sarawak ngembuan mayuh sejarah di Nyelaik yang kaum tertemu ke Mensia Prasejarah Baguaniah di Nyelaik Mensiau dah datai di Pulau Borneo lebih hari 50,000 tahun ke udah. Ia berdekut minyak dengan teks kena baca sapit Menteri Berupias Premier Sarawak Undang-Undang MA63 Engau Kawal Negeri Perintah Besar Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali mai berjadi kepas 2023 di Kuching hari 3. Ia madah sejarah belak besar reti ngagai penghidup Mensia ngambil ke ulih ngubah pengilap subak sebelah ulih nampak pemujur reti lebih agi meruang. Tanpa belajar daripada kesalahan dan kesilapan masa lalu, kita mungkin mengulangi kesilapan lampau yang bukan sahaja merugikan seseorang individu tetapi mungkin juga kepada keluarga, masyarakat dan negara mahupun bangsa kita. Bersukut pemansang Sarawak, Ia Madah, Perintah Negeri udah numbuh kepelian pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 tinggembuan 7 Mai Sarawaknya di negeri berpenatai pemisik pesai mangai tahun 2030. Gempuruk PAS 2023 digulut 27 ikut pengelica nyengkau 5 hari Indonesia enggau Brunei. Gempuruk tik berambai ke jakub penulisan sejarah Sarawak dan menziarahi pembentukan Malaysia nyaknya di pelasar berarti serta mansik sejarah enggau pesaka daya hidup Sarawak.